Tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Tidak sah ibadat, tak diterima kecuali kita kenal siapa Tuhan yang kita sembah. Itu syarat pertama sekali dalam pengenalan kepada Ta'ala. Maka jalan untuk orang-orang muttaqin membina ketakwaan dia, di antara terbesar ialah as-salah. Salah sebagaimana yang disuruh oleh Quran, salah yang sebagaimana dikendaki oleh Rasulullah SAW. Quran sebut intifati salah ialah aqimis salah li zikri. Aqimis salah, aqim, mana dirikan kamu akan sembahyang supaya kamu mengingati akan daku, mana akan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu mereka yang sembahyang tidak ada ingatan kepada Ta'ala, maka tidak dinamakan dia orang yang mukim, mana orang yang mendirikan akan sembahyang. Ya. Supaya hemah kita apa? Hemah kita iqamatus salah, la wujudus salah. Sebab pama kullu musallin mukim. Ya, hemah kita dalam sembahyang adalah untuk mendirikan akan sembahyang. Apa makna iqamah? Ityanuha bi syara'itiha wa arkaniha wa adabiha zahiran wa batinan. Itu makna aqama yuqimu iqamah. Mendirikan mana ityanuha, kita mendatangkan akan as-salah, sembahyang ni, bi syara'itiha, dengan segala syarat-syarat dia, wa arkaniha, dan segala rukun-rukun dia, wa adabiha, dan segala adab-adabnya, zahiran wa batinan, zahir dan batin. Adapun buat sembahyang lain, lepas tu Imam Azali sebut dalam Ihya, man shalla jahilan bi kaifiyatil wudu'i lam tasihha salatu. Barang siapa yang sembahyang dalam keadaan dia jahil dalam bab wuduk dia tak tahu bab wuduk, ya, maka tidak sah sembahyang. Lam tasihha salat, sembahyang dia tidak diiktiraf, tidak sah. Wa in sadifal haqq, walaupun pada zahir nampak rupa sama macam orang lain sembahyang, tapi dia tidak bina ke sembahyang itu dengan ilmu, dengan pengetahuan yang sebenarnya, zahir dan batin. Syara'id dijaga, arkan segala rukun, dan juga adab, supaya kita benar-benar masuk dalam orang dikatakan mukim. Sebab kata tidak, dia kata pama kullu musallin mukimun. Pama kullu musallin, tidaklah tiap-tiap orang yang sembahyang itu mukim, mana orang yang mendirikan sembahyang. Sebab bila sembahyang tidak didirikan dengan tepat, maka alamat dia ada. Alamat dia apa? Dia tidak berdaya untuk meninggalkan maksiat dan mungkar. Man lam tanha salatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallahi illa mu'dah. Barang siapa sembahyang dia tidak mencegah daripada fahsyak dan mungkar, lam yazdad minallahi illa mu'dah, dia tidak bertambah kepada Ta'ala melainkan makin jauh. Sebab tu bila kita sembahyang, dengan sebelum sembahyang dengan selepas sembahyang, kita tengok mata kita lepas sembahyang tengok maksiat, lepas sembahyang dia rasa tak perubahan, rasa takut, itu tanda sembahyang Tuhan terima. Telinga kita biasa dengar maksiat, lepas sembahyang rasa takut dah nak dengar maksiat. Mulut kita bercakap benda haram, benda mungkar, bila lepas sembahyang terasa takut kepada Ta'ala, hasil daripada natijah sembahyang tadi. Itu tanda sembahyang diterima. Dan begitulah seterusnya, rohani dia lalai, lepas sembahyang dia makin hudur, hati dia rapat dengan Ta'ala, itu tanda sembahyang dia diterima oleh Allah Ta'ala. Kalau semakin sembahyang lupa saja ataupun makin teruk, itu tanda sembahyang dia ditolak oleh Allah Ta'ala. Sembahyang tidak ditolak. Sebab itu tidak semestinya orang sembahyang itu dipanggil mukim, dia sengaja mendirikan sembahyang begitu saja. Sebab Nabi warning gitu tu, man lam tanha salatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallahi illa mudah. Dan siapa yang sembahyang dia tidak menjadi benteng, tidak menghalang fahsyak mungkar, maka dia tidak bertambah melainkan bertambah jauh. Sebab itu ulama-ulama, orang saleh, yang mukmin yang sebenar, dia cukup takut jauh dalam ibadat, jauh dalam maksiat. Kita kenal ni, wa min marak, dia tahu dia jahat, dia berjudi dia tahu, cuma dia degil ya. Tapi kalau dalam taat, nampak pada zahir orang puji kita, nampak hebat, rupa dalam dia rupa tak jadi ibadat itu, kosong. Sebab masalah berlaku dalam tu.
tidak jagakan kendak-kendak yang sebenar yang dikendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hakikat sembahyang dikenal apa? Hudurul qalbi ma Allah. Ya, hadir hati kita serta Allah Subhanahu Wa Taala.